yo, uy, no chay mente yin. Uy, yo, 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 yo. Uy, min ro chay chap boy sak ponoy. Ya, ya, no, no. Tak, sini tak baik cantik tak. Tak baik cantik. Ya, ya, no, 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 no. Cebek kebahal pun. Eh, buah pi, buah pi. Poni dah kedai suai, kucing kau suai, kambing. Dah kedai, telok je. Buah pi dah ni. Eh, ni pun. Tak leh suai lah. Macam ni. Đây, này đã chơi vãi lắm. Dạ. Anu mungkin ni best way. Yep.